Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Alhamdulillah. Bersyukur kerana pada petang ini kita bersiaran sekali lagi untuk siri CDN. Sebelum itu saya ingin mengucapkan selamat datanglah kepada para peserta yang setia mengikuti siri Cognitive Dots Learning ini dan juga kepada para peserta yang baru, mungkin yang baru pertama kali menyertai sini, selamat datang kami ucapkan. Semoga kita dapat terus kekal sehingga ke akhir rancangan. Baiklah, seperti biasa, seperti permulaan, kita akan sama-sama untuk mengikuti siri CDS Snippet Reflect On yang akan diberikan oleh Datuk Dr. Mahinder Singh. Datuk, dah bersedia ke? Ya, Ha, Puan Nur. okey. Okey. Okey, jadi Datuk sihat petang ni? Okey. Okey, jadi saya rasa tanpa melengahkan masa lagi, saya serahkanlah kepada Datuk untuk sesi CDS ni Reflect On yang sentiasa dinantikan oleh para peserta semua. Dipersilakan. Terima kasih. Selamat petang dan selamat sejahtera semua. Kerana dapat bersama pada petang ini untuk sesi snippets reflect on sentiasa apa yang saya sampaikan ini memberi peluang kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk fikirkan bersama apa yang diutarakan dalam sesi saya ini, sesi pada hari Jumaat petang. Tuan-tuan dan puan-puan, tajuk kita pada hari ini ialah Teachers Need Time. Dalam banyak bacaan dan juga kajian yang dijalankan, bila ditanya kepada pihak guru, di antara banyak benda yang mereka mengharapkan, apakah satu perkara yang mereka utamakan? Dan setiap kali munculnya isu tentang masa, cikgu-cikgu mohon untuk masa. Masa untuk pelbagai aktiviti yang ingin dikendalikan. Untuk pelbagai aktiviti. Of course, cikgu juga perlukan masa untuk diri sendiri. Self-care for educators. Apa kita nak buat dengan masa untuk diri sendiri kerana kita perlukan juga work-life balance dan work-work balance. Ya. Apa balance dalam cara kita mengendalikan kerja. Walaupun good teaching, ada yang sebut bahawa good teaching is 25 minutes preparation and 75% theater. Apa maksudnya? Bila saya mula-mula jadi guru pada tahun 80-an, saya dengar juga ungkapan bahawa a teacher is half an actor. A teacher is half an actor. Artinya cikgu ni bila berada di depan kelas ni, sudah pastinya kita merupakan macam seorang pelakon juga. Walaupun kita ada tujuan dan matlamat untuk sampaikan ilmu dan mencapai objektif satu-satu sesi PDP itu. Tapi selain daripada itu, untuk menarik minat pelajar, kita sudah pastinya ada style mengajar kita sendiri. Style mengajar itulah yang membezakan di antara guru-guru. Kita mungkin menggunakan strategi mengajar yang sama, kaedah mengajar yang sama. Tapi style yang kita gunakan dengan kita selitkan dengan jenaka ke, dengan nyanyian ke, dengan wajah muka kita, dengan body language kita dan sebagainya, dengan bahasa yang kita gunakan, itu semua merupakan sebahagian daripada perwatakan atau style yang kita mewakili dalam diri kita. Kita mewakili diri kita. Itu merupakan jenama kita. Jenama itulah yang membezakan di antara guru. Kita mungkin semasa di sekolah, seorang murid akan menghadapi 3 atau 4 guru matematik. Tapi setiap satu guru itu mempunyai stylenya yang tersendiri. So, style itulah yang membezakan kita. Walaupun dari segi kaedah, strategi dan kandungan yang kita sampaikan itu hampir sama. So, tuan-tuan dan puan-puan, dalam semua ni untuk memberi yang terbaik
Sebagai seorang guru, kita memerlukan masa. We need time. Dan pada zaman dan alam sekarang ini, kehidupan sudah menjadi lebih cepat. It's very fast lifestyle berbanding dengan tahun 60-an atau even 70-an. Selepas 80-an, gaya hidup kita menjadi lebih pesat. Kita sentiasa nak mencari masa dan mencuri masa. Dan untuk nak mencari dan mencuri masa ni, kita menghadapi pelbagai cabaran. Kerana kita nak cari satu keseimbangan di antara hidup dan kerja. Kehidupan seharian kita dan kerja seharian kita. So, tuan-tuan dan puan-puan, bila dalam saya sebut tadi, apabila ditanya kepada guru-guru apa yang mereka harapkan, mereka menyatakan masa. Ya? Dan apa juga kualiti yang dimiliki oleh setiap guru, apabila keupayaan guru kita jumudkan melalui jaringan PLC, Professional Learning Community dalam sekolah dan Professional Learning Network di antara di luar sekolah, maka kita tahu bahawa segala pengaruh dan upaya sama guru ini, usahanya akan berlipat ganda. Kualitinya juga akan berlipat ganda. Bila kita satukan, kita jumudkan kemahiran dan keupayaan guru ini. Dan bila seorang guru kongsi amalannya dengan guru yang lain, maka guru lain akan mengetahui dan mengenali tata cara kerja profesional dan amalan PDP seseorang rakan mereka. Dan apabila mereka lihat tata cara atau style dan amalan profesional rakan mereka, maka mereka dapat buat refleksi tentang tata kerja mereka sendiri. So, itu merupakan satu cara atau corak pembelajaran yang terselit, yang nampak lebih tacit, ya, cara tacit kita belajar, TACIT, ya, macam tersirat daripada rakan-rakan. So, kita tahu bahawa kolaborasi yang pernah yang sentiasa berlaku di antara guru, walaupun dalam kecil-kecilan, walaupun dalam sembang profesional, walaupun sembang semasa makan, semasa waktu rehat dan sebagainya, segala sembang profesional ini atau kolaborasi yang bernas, yang mungkin secara formal atau tidak formal, akan menjadikan sistem pendidikan kita lebih menyerlah secara keseluruhan. We need that teacher talk. Teacher conversations adalah penting. Tapi kalau kita tak ada masa untuk teacher conversation, maka kita tidak ada masa untuk nak meningkatkan lagi prestasi kerja atau kualiti kerja atau keupayaan kerja dalam organisasi kita, umpamanya seperti sekolah. So, saya sebut tadi, bila cikgu-cikgu ditanya, apakah satu permintaan dalam satu kajian mereka ditanya, apakah satu permintaan mereka di paling atas sekali, of course, ini bukan satu permintaan yang material, tetapi satu yang secara profesional, mereka menyatakan time, masa. Mereka memerlukan masa, teachers need more planning time dalam kerja tugas seharian. So, kalau cikgu nak meningkatkan kualiti sistem pendidikan, ia melangkaui keupayaan sedia ada guru. Guru kita mempunyai keupayaan tersendiri, setiap seorang guru. Bila kita jumudkan, itulah menjadi satu kuasa yang tersirat dalam sekolah. Bagi pihak kepimpinan sekolah, sejauh manakah beliau boleh explore, boleh mencungkil dan melihat kelebihan keupayaan yang ada pada guru-guru. Maupun kalau di peringkat sekolah, PPD atau JPN, ataupun di peringkat kementerian. Tugas seorang pemimpin atau barisan kepimpinan dalam organisasi yang berperingkat ini adalah untuk mengetahui kelebihan dan keupayaan anak buah dalam organisasi. Bila kita tahu tentang kelebihan atau keupayaan ini, maka kita boleh membawa sistem pengurusan dan kepimpinan
organisasi itu ke satu tahap yang lebih menyerlah. So, bila ditanya, bila mereka menyatakan, cikgu menyatakan three simple things, ya. Time, time, time. Mereka sentiasa mengharapkan masa. Masa untuk apa? Masa untuk duduk dan berkolaborasi. Biarpun kita ada panitia dan sebagainya, kita bertemu kadang-kadang untuk merancang kurikulum dan PDP dan sebagainya atau aktiviti dalam panitia. Tetapi sebaliknya, kita juga perlu berkolaborasi tentang PDP. Sejauh manakah kita selesa bila rakan kita datang duduk bersama di belakang kelas dan melihat kalau cikgu yang novice melihat cikgu yang berpengalaman mengajar. So, kolaborasi profesional ini adalah sangat penting untuk sistem pengurusan dan kepimpinan di sekolah. If you want to take your organization to the next level. Dan mereka perlukan masa untuk bekerjasama dengan mentor dan rakan sekerja. We need time. Ia takkan berlaku kalau kita tidak menstrukturkan masa. Kita tidak mencuri dan mencari masa. Ia tidak akan berlaku begitu sebab cikgu sibuk dengan 30 waktu. Lepas tu masuk kelas jadi guru ganti, rakan-rakan pergi untuk kursus dan sebagainya. So you're always very, very busy. Mengejar masa. Kadang-kadang nak ketandas pun mengejar-ngejar nak ketandas. Tapi di luar sana kadang-kadang orang tak faham. Sebab dari tahun 60-an lagi, bila ada ruang masa tu, istilahnya ialah free period. Tapi orang lupa bahawa free period kita lakukan banyak tugas-tugas pentadbiran atau kita menggantikan rakan kita yang mungkin sedang menghadiri tugas luar. So there is no such thing as free period. Kalau nak menanda buku murid pun mengambil banyak masa. Selain daripada itu, cikgu juga memerlukan masa untuk menilai sumber dan tool baru yang digunakan. Lebih lagi, kalau kita katakan ini adalah era digital, maka apakah tool-tool yang boleh kita gunakan? Right? Tapi untuk nak menggunakan satu-satu tool baru ini, kita memerlukan masa untuk kita nak merangka dan juga merancang satu sesi PDP. We need time for this planning. Lebih lagi kalau kita nak menggunakan tool baru atau dan sebagainya. Saya tahu bahawa masa pandemik, walaupun kita buat secara remote, online, banyak masa diperlukan untuk nak merancang satu waktu PDP. Setengah guru dapati bahawa lebih mudah untuk merancang bagi sesi bersemuka berbanding dengan sesi yang online. Kerana kita tidak dapat nampak wajah murid, kita tidak dapat pun menulis seperti dengan selesa di atas whiteboard dan sebagainya, maka kita cabarannya berbeza. Tapi kini kita tahu bahawa kita dah bersemuka semula, kita memerlukan perancangan. Tapi untuk perancangan ini, kita memerlukan masa. Lebih lagi kalau cikgu itu mengajar tingkatan 2, mengajar tingkatan 4, mengajar tingkatan 5. So, setiap satu sesi ini, walaupun ada setengah akan kata cikgu dah banyak berpengalaman, dah 20 tahun mengajar. Tapi setiap satu PDP itu atau topik itu, kita nak mengupas dan memberi yang terbaik dengan mungkin ilmu terkini sejauh yang boleh. So, tuan-tuan dan puan-puan, cikgu memerlukan masa untuk melakukan 1,001 tugasan yang lain. A million other things. Kadang-kadang di luar sana orang takkan terfikir apa jenis tugas-tugas yang dilakukan oleh cikgu-cikgu di sekolah. Cara yang terbaik ialah untuk seseorang yang tak pernah ada pengalaman berada di sekolah untuk seminggu dan duduklah bersama daripada pukul 7 pagi sampai pukul 4 atau sampai pukul 5. Keempatlah di sekolah dan anda akan nampak apa yang dilakukan oleh guru. Itu pandangan saya. So, tuan-tuan dan puan-puan, cikgu memerlukan masa untuk memberi tumpuan melalui kolaborasi yang bermatlamat. Bukan saja-saja, tapi yang bermatlamat untuk meningkatkan lagi prestasi kerja. Kita pada alaf zaman sekarang ini,
kita nak cuba membantu guru how daripada tugas yang pelbagai. Okay. Dalam satu makalah, dia kata how to rescue an overwhelmed teacher. Overwhelming telah tertimbus dengan pelbagai kerja yang ada. Dan setiap fasa hidup ni berbeza daripada mereka yang jadi guru pada tahun 60-an, 70-an, 80-an, 90-an dan pada alah zaman sekarang ini. Cabarannya berbeza, kohort murid berbeza daripada tahun 60-an dan 70-an. Sesegala perbezaan lanskap yang berlaku ini membawa satu penjelmaan oleh guru yang berbeza. Satu penjelmaan kemahiran, satu set kemahiran yang berbeza. Satu set ilmu yang berbeza. Dan ilmu ini yang kita nak sampaikan atau kita nak merancangkan untuk murid-murid kita. So, tuan-tuan dan puan-puan, daripada guru, kita tahu kalau sebagai pemimpin guru, teacher leader, bagi saya semua yang mendengar sesi saya hari ini adalah teacher leaders. Bukan saja kita mengajar dan sebagainya, tapi beberapa tunjang utama tugas seorang guru, saya mula daripada right assessment, iaitu membuat penilaian atau pentaksiran atau peperiksaan di peringkat sekolah dan sebagainya, membentuk kurikulum, okay, atau unpack kurikulum. Kita dapat kurikulum daripada kementerian, bagaimana kita nak menyampaikan kurikulum itu di peringkat sekolah, operational kurikulum. Kita mengetuai aktiviti co-akademik, kita menjadi mentor kepada guru muda, kita mengetuai pembangunan profesional atau kita terlibat dengan pembangunan profesional, kita kadangkala merangka program intervensi di peringkat sekolah kalau kita lihat murid tingkatan 1 masuk. Tetapi didapati bahawa olahan matematik yang diharapkan tu mereka belum kuasai lagi. Maka kita kena merangka program intervensi. Bukan saja untuk matematik, mungkin juga untuk mata pelajaran lain. Kita juga menjadi pakar, subject matter expertise, ya, kita perlukan. Kita juga memerlukan kepimpinan pedagogi. Artinya kita mengetuai apakah cara yang terbaik untuk mengajar sesuatu topik. Instructional, kadang-kadang kita panggil instructional leadership. Dan dari masa ke semasa, bila kita ada dialog prestasi, maka kita membuat analisis dan kita melihat kembali review hasil keberhasilan murid. So, ini di antara banyak perkara yang kita lakukan, tapi ini adalah tunjang-tunjang utama bila kita jadi guru, a teacher leader di sekolah. Teacher leader ini tidak berarti kita ada satu jawatan. Tapi guru yang memainkan peranan yang saya paparkan di sini merupakan teacher leader. Tapi ini yang saya letakkan di sini adalah di antara yang tugas-tugas besar atau harapan yang besar. Selain daripada ini, ada banyak tugasan kecil yang lain. So, tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, tuan-tuan dan puan-puan tahu bahawa ilmu itu kita boleh perolehi daripada pelbagai sumber, daripada makalah, majalah dan buku, dan juga daripada sembang profesional dan kolaborasi dengan rakan-rakan. Itu yang saya sebut dalam sesi kita hari ini. Kita memerlukan masa, kita kena mencari masa, kita kena menstrukturkan masa. Tidak semestinya setiap sesi ladap itu perlu satu hala saja. Kadangkala perbincangan profesional juga membawa satu faedah yang terbaik untuk cikgu-cikgu. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya tahu kita boleh dapat ilmu daripada pelbagai sumber. But remember, reading is thinking. Kita nak sentiasa sikap yang positif, positif, positif. Dan remember, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya hari ini. Sekian. Terima kasih. Terima kasih Datuk-Datuk Melinda di atas perkongsian untuk minggu ini yang berkaitan dengan masa. Memang saya akuilah apa yang doktor kongsikan tu memang sebagai pendidik masa tu sangat-sangat penting. Sangat orang kata start pada 7:30 pagi lah. Sekarang masuk sekolah tu kadang-kadang balik macam kita nak ramai, kita nak
balik hari ni saya balik pukul 2 contohlah kan, ataupun hari ni rasa macam nak balik awal, tapi biasanya tak akan jadi seperti yang dirancang. Ada je benda yang akan drag-drag apa kita masa tu balik lebih lewat lah. Jadi sebagai Dan pendidik Cikgu saya Nur, selalulah kalau kita tak kena habis, bila tak habis, ha? kita nak tidur pun susah sebab kita tahu bahawa ada benda-benda yang Kita bendung bawa belum dalam lengkap. kopi. Ada seorang apa ni, barisan pemimpin sekolah, saya hantar mesej pada pukul 10, 11 malam lebih kurang, tapi saya tengok dia jawab pada pukul 3:30 pagi. So saya pun rasa, saya tanya juga, eh macam mana you boleh jawab? Oh, dia kata minda tu fungsi, so bangun untuk nak menyelesaikan something. Tetapi itulah perkara yang kita, Betul. saya tahu cikgu-cikgu banyak melakukan kerja yang mungkin tak nampak di luar tu ya. Ya, betul betul. Sebab memang kadang-kadang kalau benda tu tak habis, tang tu dia akan bawa ke depan selagi tak ber, Tak apa orang selesai. kata settle lah, kan. Jadi sebagai seorang pendidik seperti yang doktor share tadi, kita haruslah menstruktur masa kita. Kita kena cuba Ya. untuk menstruktur masa kita, membahagikan masa kita dengan baik. Sebab masa sebenarnya selain pada masa untuk buat-buat kerja kita tu, kita kena ada masa juga untuk self care. So bila seorang cikgu tu terjaga diri dia, insya-Allah akan terjagalah segala gerak kerja yang lain, betul tak doktor? Ya, Insya-Allah. saya suka istilah yang Puan gunakan, self care tu ya. Ya. Ya, we need time for, wah, dalam setengah buku dia katakan me time. Me time. Ya, me time. Bila nak dapat me time tu? Saya tahu ramai cikgu yang pukul 9:30 malam dia dah buka komputer semula. Ada yang lebih awal pun. Ya. Dan terus sampai pukul 11. Atau lebih Betul. lewat Terima lagi. kasih. Okey. Okey, Ya. terima kasih. Terima kasih sekali lagi Datuk Dr. Mahinda di atas perkongsian pada sesi snippet reflect on minggu ini. Baiklah, seterusnya kita akan ke sesi Connected Dot Seni CDS hands-on yang minggu yang ke siri 115. Boleh Ya. nampak tu? Yes, boleh nampak. Nampak, nampak. Nampak. Okey. Okey. Boleh Ya. nampak. Okey, nampak. Nampak. Okey. Boleh kita mula? Cikgu Masara dah ready? Boleh. InsyaAllah. Assalamualaikum. Okey. So, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Mahinder Singh di atas perkongsian snippet on tadi, dan seterusnya kita akan ke sesi perkongsian ilmu ya, siri yang ke-115 bagi CDL Hands on the Knee. Seterusnya, sebelum kita mula, saya bacakan sedikit panduan dan juga objektif bagi siri CDL. Okey, ada empat objektif siri CDL ini, iaitu yang pertama untuk berkongsi ilmu dan kemahiran, yang kedua membangunkan kompetensi guru, yang ketiga meningkatkan keupayaan, dan keempat membina jalinan dan jaringan berterusan. Jadi kami nak ucapkan terima kasihlah kepada semua peserta yang sudi meluangkan masa, okey, masa untuk bersama-sama kita pada petang ini untuk menimba ilmu. Okey, sebelum kita mula, saya bacakan beberapa panduan untuk semua, iaitu alamak, data ke depan tu. Okey. Panduan tak apa, saya bacakan beberapa panduan, iaitu peserta ini mungkin untuk yang baru join ya pada petang ini, mungkin yang ada yang pertama kali. Jadi saya ingatkan semulalah, peserta perlu mendaftar sebagai pelanggan ataupun ahli CDL. Pendaftaran adalah percuma. Peserta akan mendapat jemputan melalui email yang disertakan semasa mendaftar. Untuk makluman semua, sesi perkongsian berlangsung pada setiap hari Jumaat selama setengah jam, bermula pukul 3 petang hingga 4:30 petang. Perkongsian juga dilakukan secara hands-on dan sijil disediakan menerusi pautan yang akan diberi pada akhir sesi. Untuk makluman, program ini berhashtagkan Cikgu Bantu Cikgu. Kita luaskan networking, kita bantu sesama kita. Baiklah, saya bacakan sedikit secara ringkaslah biodata pembentang pada petang ini, iaitu Cikgu Maisara.
Okey, Cikgu Masara berasal daripada Batu Pahat, Johor dan mempunyai ijazah cadangan muda pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan dari UiTM dan juga merupakan guru option pendidikan jasmani dan kesihatan. Okey, beliau telah berkhidmat selama telah berkhidmat di dua sekolah iaitu di SMK L Methodist Jalan Hang Jebat dan sekarang di SMK Taman Sri Rampai seperti yang tertera pada paparan. Beliau mula berkhidmat pada tahun 2009, 28 Disember 2009. Antara penyebatan beliau adalah penceramah simposium pendidikan hebat, pembentang aplikasi bersegak di CDL Seri 62002, moderator CDL KPM dan juga champion teacher for Shell Explorers and Explorer STEM Challenge for Incubator School. Jadi antara pencapaian Cikgu Mansara adalah pada tahun 2023 Gold Medal Award in International University Carnival on E-Learning, finalist Guru Inovatif Peringkat Kemasaan dan pada tahun 2002 Anugerah Guru Inovatif Peringkat Negeri Labu, Wilayah Persatuan Kuala Lumpur, finalis Guru Inovatif Peringkat PPD Keramat dan juga walaupun hebat di luar dan hebat juga di sekolah, di mana antara pencapaian yang dianugerahkan oleh sekolah adalah Anugerah Tokoh Guru Peringkat Sekolah, Anugerah Inovasi Peringkat Sekolah, Anugerah Ikon Guru Karisma dan Dedikasi Peringkat Sekolah dan beliau juga telah mempunyai Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2018 dan sepanjang 2017 hingga 2021 beliau berturut-turut menerima Anugerah Kepimpinan Kurikulum Terbaik Peringkat Sekolah. Okey, seterusnya untuk makluman semua, Cikgu Masarah yang hebat ini pada petang ini akan menyampaikan tajuk membina montaj ringkas menggunakan Wondershare Filmora dan juga poster menarik dengan poster My Wall. Jadi tanpa melengahkan masa, saya serahkan sesi pada petang ini kepada Cikgu Masarah. Dipersilakan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke suara saya? Boleh, boleh dengar. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat petang. Salam Malaysia Madani kepada semua guru-guru, murid-murid. Mungkin ada sahabat-sahabat saya, sahabat-sahabat CDL semua yang berada di Malaysia ataupun mungkin ada di Indonesia atau Brunei. Sebab sebelum ni saya pernah buat perkongsian, ada seorang guru yang menggunakan aplikasi bersegak saya di Indonesia. Nah, saya ucapkan terima kasih kepada guru tersebut kerana sudi download apps tu dalam Google Play Store. Jadi untuk perkongsian petang ini, just kita buat santai-santai je cikgu ya. Macam kita belajar modul pembelajaran kan. Jadi kita santai-santai, kita tak nak rasa tension. Jadi sebelum kita mulakan hands-on kita pada petang ni, saya nak terangkan sikit lah, saya nak ambil mood sikit lah ya cikgu. Okay. Apa tu Wondershare Filmora, nanti saya akan terangkan. Baik, objektif perkongsian kita boleh nampak tak? Cikgu Nuraida boleh nampak tak? Google Live mungkin boleh bagi sedikit komen, boleh nampak eh? Okey, baik, objektif perkongsian kita pada petang ini adalah untuk guru dapat membina. Sebenarnya saya tersilap type tu, sebetulnya guru, murid dan sesiapa saja yang menonton perkongsian petang ini boleh membina montaj ringkas menggunakan software Wondershare Filmora. Okay. Mungkin ada yang pernah dengar, ada yang pernah guna, ada yang tak pernah dengar, ada yang tak pernah guna. Mungkin anda boleh dapat sedikitlah ilmu yang kita sama-sama kongsi pada petang ni. Kemudian yang kedua, cikgu boleh kuasai bagaimana kita nak buat video PDP. Kalau kita dah buat montaj, tak mustahil kita boleh buat video cikgu. Ya. Yeah? Dan juga bagaimana yang ketiga, kita dapat mereka satu poster menarik lah menggunakan poster MyWay. Ini saya selitkan lah. Selain daripada Wondershare Filmora tu, nanti kita buat hands on.
kita juga dapat buatlah poster. Ada satu selain daripada Canva. Kita kan memang dah terbiasa dengan Canva, Canva, apa saja Canva yang mudah. Tapi tahukah kita bahawa dunia ini luas, banyak benda yang kita boleh explore lagi dengan yang penting ia free ya. Yeah? Okay, kita guna boleh guna poster my wall. Okay, baik. Seterusnya. Ini dia punya logo lah. Ini logo bagi poster My Wall. Dan ini logo bagi Wangi Chef Imora. Eh. Baik. Jom kita berkenalan dulu cikgu-cikgu. Boleh scan QR code kat situ lah. So, jom kita perkenalan dulu. Boleh scan. Nanti saya nak share bagaimana boleh nyatakan. Okey, cuba cikgu scan kat situ. Saya nak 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 tengok berapa ramai yang join. Boleh nyatakan sekolah, subjek dengan nama cikgu kat situ. Okey, cikgu. Cuba cikgu scan kat situ QR code. Bolehlah. Ataupun saya share. Okay, saya share. Okay, dah ada seorang cikgu NRR. Hai semua, hai. Okay, dah ada seorang. Cikgu-cikgu yang lain, kalau boleh. Okay, Nazar. SK Oran. Okay. Hulwa, alright. IP KPJ. Okay, sekejap. Saya share nanti kat sini. Okay. Sekejap eh cikgu. Boleh nampak tak saya punya. Saya nak share dengan cikgu yang. Okay. Ini. Mentimeter ni ya. Dengan cikgu-cikgu. Okay. Okay. Boleh nampak tak? Cikgu Nuraida boleh nampak tak? Yang saya share. Saya dah okay. Share link dekat ruangan chat eh. Ah, alright. Baik. Oh, ramai tu IPG BM. Oh, SMK Setapak Indah. Terima kasih cikgu. Selindah Abdul Samad. Okay. UiTM Section 17. Thank you 2005. Oh, mungkin saya punya best saya ni. Okay. SMK TSR. Matematik. Kak Eni. Hai Kak Eni. Okay. Cikgu tolonglah. Send introduction sikit. Berkenalan lagi. Dengan cikgu-cikgu yang berada bersama-sama saya secara online ni. Okay. SK Puchong Utama. Okay. IPPD Kinan Batangan. Wow. Okay. Thank you cikgu. Thank you. Cikgu boleh tengok ada tak keluar nama cikgu kat situ. Seronok. Ini saya guna aplikasi Mentimeter. Okay. Alright. Pusat Koko UPM. Alright. Pusat Koko. Ini mungkin saya kenal waktu-waktu UiTM dulu. Cikgu Aslinda ada. Hai Cikgu Susila from Brunei. Cikgu BM. Terima kasih cikgu. Okay. Alright. Baik. Kita tengok lagi sekali ya. Kita tengok kita punya. Kita dah perkenalan. Okay cikgu, kita dah perkenalan kan? Alright. Sekarang saya nak share dulu lagi. Apa perasaan cikgu hari ni? Okay. Cuba cikgu. Scan lah kat sini. Apa perasaan cikgu hari ni? Okay. Emosi, perasaan. Kita tengok. Mungkin cikgu Nur boleh scan, share link tu pada dekat chat, ruangan chat. Sudah, sudah. Sudah. Okay, kita tengok saya. Saya nak share apa perasaan. Apa perasaan cikgu hari ni, cikgu? Cuba share dengan saya perasaan cikgu hari ini. Seronok. Oh, teruja. Alright. Okay, jap. Saya tengok. Saya share dekat cikgu-cikgu.
Okey, wah teruja. Wah, terima kasih cikgu. Teruja eh. Gembira. Alhamdulillah, gembira. Mungkin hari ni, semangat. Happy sebab nak weekend. Ya, betul. Betul tu cikgu. Happy sebab nak weekend. Saya pun menunggu-nunggu weekend. Refreshing, yap. Alright, teruja nampak mai dah lain. Oh, ini mesti kawan-kawan saya dulu ni. Okey, bersemangat, happy. Terus rasa teruja nak belajar. Oh ya, yeah, betul. Saya pun suka belajar, cikgu. Okey. Wow, tak sabar. Okey, santai di posisi. Okey, betul. Petang ni kita santai-santai aja. Tak perlu rasa tense. Okey. Rasa teruja nak belajar, tak sabar. Okey, refreshing, happy sebab nak weekend, bersemangat. Okey. Ada lagi cikgu nak share perasaan cikgu petang ni? Jomlah share cikgu. Okey, ni sebagai salah satu petang-petang kita rasa mengantuk kan? Saya gunakan teknik ni untuk anak murid saya juga. Kalau petang-petang saya ada buat kelas secara online atau hujung minggu, saya akan share juga benda-benda ni kat murid-murid saya. Sebab dia ternampak dia punya tulisan ni, dia rasa macam wow. Apa yang dia type tu keluarlah. Seronok kan? So, kita pun macam murid-murid juga cikgu. Okay, ini adalah, oh dahagakan ilmu. Wow, semangat. Okay. Jadi nak explore perkara baru. Betul? Betul? It's good cikgu untuk kita. Untuk masa depan kita. Apa saja ilmu yang kita dapat. Kita boleh boleh share. Kita boleh kongsi. Okay. InsyaAllah. InsyaAllah kita akan belajar petang ni. Kita akan dapat. Okay. Baik. Nampaknya dah ramai dah sharing dengan saya. Okay. Baik. Semua dah tengok kan? Ni. Sekejap, saya nak kena. Alright. Perasaan cikgu semua. Okay. Boleh dengar tak? Suara saya boleh kan? Okay. Baik. Petang ni kita nak belajar apa tu filmora. Boleh dapat tak nampak slide saya, Cikgu Noor? Boleh dengar tak suara saya? Boleh kan? Boleh, Okay. boleh, boleh. Boleh. Nampak slide eh? Okey. Apa tu filmora? Okey. Wondershare Filmora ni adalah satu bentuk perisian, cikgu. Perisian yang menyunting video yang agak popular dan mudah digunakan. Dan kita ada daripada video klip penyuntingan asas. Contoh kita ambil gambar pun, ataupun kita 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 videokan sesuatu gambar daripada handphone kita, kita boleh jadikan ni sebagai montaj kita, cikgu. Okey. Jadi fon tajuk, kesan peralihan, kesan khas peringkat Hollywood, dan menyediakan hingga beratus-ratus bahan suntingan yang berbeza untuk digunakan. Jadi, ia berkebolehan melakukan kerja-kerja penyuntingan melalui alatan-alatan yang mudah, okay, dan cepat serta agak ringan berbanding perisian yang lain. Jadi, perisian Wondershare ni dia tak terlalu berat. So, kalau kita install dalam kita punya laptop, dia tidak terlalu berat berbanding dengan perisian lain lah. Contoh macam perisian-perisian yang kita rasa dia memang tak sesuai, bukan tak sesuai, agak lambat. Nah, kita dan kaedah perisian yang kita gunakan ni juga dapat membantu cikgu untuk membuat satu montaj yang lebih ringkas, bukan lebih, dia ringkas, okey. Montaj yang ringkas, menarik dan cepat. Jadi petang ni kita cuba buat, cikgu. Saya nak bila nanti saya akan bagi tugasan juga pada cikgu, kalau cikgu boleh buat, cikgu boleh share dekat kita lah, okey. Baik. Tu Filmora eh. Jom kita pergi. Mungkin tak sabar dah kan? Rasa macam apa tu kan? Macam mana bentuk Filmora tu? Ataupun ada cikgu-cikgu yang memang dah download siap-siap dalam dalam laptop dia. Dia ada ada banyak jenis ya cikgu. Kalau yang biasa kita gunakan, kita kita pakai yang free of charge ya. Kita tak nak beli. Boleh beli perisian, kita upgrade. Tapi saya nasihatkan tak perlulah kita beli perisian yang yang mahal-mahal. Just kita beli yang free yang kita boleh download melalui Google, dalam melalui Google je. Okay, kita search, kita cari dan kita boleh download. Okay, jom kita try hands on. Kalau ada laptop bersama-sama cikgu, lagi bagus. Okay, kalau tak ada, cikgu boleh dengar satu persatu, boleh catat ataupun
Video ni sudah direkodkan sebenarnya. Okey, cikgu boleh refresh balik kalau cikgu tak boleh nak nak ikuti tutorial ni ya. Baik, jom kita tengok macam mana. Okey, saya share screen saya dulu. Okey, boleh dapat tak? Nampak tak? Saya share screen. Dah keluar ke? Tak keluar lagi. Saya tak dalam laptop saya. Dia tak ni lah. Sekejap eh. Saya mencari. Okay. Saya letak kat sini. Okay. Boleh nampak tak saya punya sharing ni? Boleh nampak tak sharing saya? Boleh nampak eh? Okay. Sebab saya takut saya shock sendiri je bercakap. Okay. Nampak eh? Okay, baik nampak. Dia tengah loading sekarang. Alright. Okay, sekejap eh. Okay, ini kalau dekat dalam perisian Google, cikgu-cikgu boleh type lah. Wondershare Filmora. Okay. Nampak eh? So, bila cikgu type dalam Google Play Store, Google, bukan Google Play Store, Google lah, Google Search, cikgu boleh nampak ada Wondershare Filmora. Cikgu type Wondershare Filmora. Cikgu klik yang pertama tu. Wondershare Filmora easy to use video editing software. Okay. Kemudian, cikgu akan nampak paparan macam ni lah. Okay. Paparan macam ni. Cikgu boleh tengok yang get started for free ni lah. Okay, cikgu boleh tekan. Dan nanti bila cikgu tu dia ada instruction dia untuk download. Okay. Baik, ini adalah yang bila cikgu dah download dia punya paparan dia. Okay, start a new project. Okay. Ini start a new project. Cikgu boleh tengok. Saya share dengan cikgu ya. Sekejap, dia masih download lagi. Mungkin dekat ruangan chat tu ada cikgu boleh nak tanya apa-apa. Okay, tengok. Alright. Alright. Sharing. Okay. Eh, masalah one day share ni versi 10 ya? 10? Ya, yeah, boleh. Versi 10. Ya. Yeah. Okay. Boleh nampak tak? Boleh nampak eh? Ini bila cikgu dah download. Okay. Bila cikgu dah download, cikgu akan nampak dia punya paparan dia macam ni cikgu. Okay? Paparan dia macam ni. Jadi saya nak ajar satu-satu benda yang yang orang panggil montage hacks. Bahasa Inggeris dia. Macam mana kita nak buat montage secara cepat dan ringkas. Okay. Baik. Pernah tak cikgu tengok kalau dalam video montage biasanya dia ada gimmick montage. Pernah tak? Okay, saya tunjuk satu gimmick montage. Okay. Boleh nampak? Boleh nampak tak? Saya share ni. Nampak. Okay, boleh ya? Okay. Nampak. Alright. Cikgu pernah nampak tak montage ni? Pernah tengok? Tapak tangan. Pernah nampak? Scarf. Kan? Tapak tangan. Kalau kita macam kita nak masuk pertandingan, kalau kita nak buat pertandingan ke ataupun kita nak buat majlis anugerah ke kan?
Kita selalunya kita ada satu satu benda yang menjadi gimmick ataupun montaj yang kita nak tengok dia punya awalan dia tu. Kan? So ini saya buat masa untuk Majlis Anugerah Kecemerlangan Akademik 2022 lah lepas. So dia tak ada suara cikgu. Okay, tapi ada gimmick yang memang yang memang kita boleh dapatkan terus ada suara. Yang ini saya dah edit eh cikgu ya. Okay, dia memang ada proses editing. Tapi editing dia sangat senang. Tak susah pun. Okay. So saya boleh tunjuklah lagi. Kalau yang ada suara, saya tunjuk. Okay. Yang ni tak dengar juga suara kejap. Okay. Oh, ni suara tak dengar eh. Saya rasa suara dia sepatutnya boleh dengar. Tak dengar ya kat sini ya. Okey, tak apa tak apa. Kita pergi dia punya cara dia nak nak buat. Okey. Baik. Mana saya dapat ni banyak-banyak sekejap eh saya tunjuk satu gimmick-gimmick. Saya dah download siap-siap gimmick-gimmick yang saya ambil sahaja daripada YouTube. Okey, tak apa tu saya tunjuk kat cikgu-cikgu semua. Bagaimana saya download YouTube dalam YouTube. Okey. Cikgu buka YouTube, cikgu type gimmick launching. Okey. So ada beribu, ada beratus gimmick launching yang kita boleh download. Authorized, non-authorized. Kita boleh guna. Tapi dia ada hacks dia cara. Okay. So ni ada benda-benda lah. Tapi kita seeloknya kita ambil yang memang kita boleh guna lah. Okay, saya bagi contoh. Contoh cikgu minat nak ambil hacks ni. It's about 20 seconds saja. Dia tak banyak. 20 saat saja. Okay. Cikgu boleh gunakan. Ni cikgu klik. Okay. Okay, nampak cantik kan dia punya launching gimmick dia. Memang dia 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 bagi dekat kita untuk kita boleh guna. Sekarang ni semua di hujung jari cikgu. Semua kita boleh guna. So ini adalah link dia lah. Kita tengok tadi cantik kan. Okay, kita copy je link. Sebelum tu nak copy link ada cara. Kita pergi dekat Google juga. Kita type. Okay, cikgu type. Download YouTube for free. Okay. YouTube for free. Untuk betul lah. Okay. Banyak-banyak cikgu boleh guna. Okay. Download YouTube video for free pun boleh guna. Okay. Cikgu klik. Okay. Savefrom.net. Macam-macam aplikasi boleh guna ya cikgu ya. Okey. Link tadi cikgu ambil copy. Cikgu masukkan dalam link yang kita guna untuk download tadi. Alright. So kita download. Okey. Processing on download. Kita tengok dia tengah download. Okey. Okey nampak dia dah download kan? Kita tekan download. Alright. Kita tekan download. Ini memang dia akan keluar cikgu. Don't worry. Okay, kita tengok dekat kita punya download. Okay, dia dah habis download. Alright. So, kita pergi balik dekat kita punya Wondershare tadi. Kita import. Okay, import. Tekan dekat import. Cikgu nampak? Sorry. Tekan dekat import. Pergi dekat media. Tekan dekat import. Import media files. Okay. Pergi dekat download file. Okay, kita tekan yang kita dah download tadi tu. Kita save sebagai hand scan launching gimmick. Okay, kita tekan dan kita open. So, dia akan masuk dalam Wondershare kita. Filmora. Okay, boleh cikgu? Boleh dapat? Okay. Kemudian, cikgu hanya drag sahaja video Wondershare ni ke sini. Ke bawah. Dia akan keluar Wondershare ni resolution dia cikgu. Okay.
Cikgu ambil resolution yang 1280 ni. Ni tekan. So dia akan keluarlah. Okey, yang ni dia keluar macam efek apa semua, cikgu tak payah heranlah, tak payah ambil kira. So kita boleh nampak kat sini, kita nak play, kita tengok. Tekan saja play dekat atas tu. Okey, kita boleh tengok. Alright. Cikgu nampak sudah. Tak siap lagi ni cikgu. Okey, kita baru nak edit tau. Kita baru nak edit. Okey. So ini video gimmick kita dah copy kan? Senang tak? Senang. Tapi belum habis lagi. Simple aja. Bila kita dah copy kita punya gimmick launching tadi, kita nak masukkanlah contoh. Kita nak masuk ada satu slide. Okay. Kita just import sahaja. Sorry. Kita just import. Contoh cikgu ada buat. Cikgu ada buat video. Okay. Cikgu ada buat video. Video pasal sekolah lah contoh lah kan. Okay. Contohlah saya masukkan satu video. Video pasal sekolah saya. Okay. Ini yang kita tak edit lah. Okay. Yang ini yang kita tak edit lah. Okay. Kita ataupun kita nak masuk lagi video lain lah. Contoh kita nak masuk. Alright, kita nak masuk video ni. Okay, anak murid saya ni. Video ni. Okay. Sebenarnya cikgu, montage ni kita tak ada masalah cikgu. Kita boleh masuk video, kita boleh masuk gambar. At least ikut kreativiti kita. Bila kita dah nampak paparan ni, kita boleh tahulah. So kita hanya drag, masuk, kita boleh adjust dia punya tulisan, boleh tambah tulisan dan sebagainya. Okay. Kemudian contoh kita nak masukkan video amethyst ni lah. Eye healthy ni ke dalam ni. So kita hanya drag. Sambung dengan kita punya montage tadi. Gimmick launching. Okay, gimmick launching tadi. Alright. Nampak kan? Okay. Baik. Kita punya video ni sebenarnya cikgu, dia tak smooth lagi. Dia tak smooth. Sebab nampak tak? Bila peralihan video tu, dia terus keluar video yang kita drag tadi. So, dia nampak not nice lah kan? So, kita nak nampak nice, kita boleh letak transition. So, tekan dekat transition button dekat atas ni. Okay, dia ada macam-macam transition. Cikgu nak letak swirl, ripple, okay, wind. Contohlah cikgu, banyaklah. Boleh cari kat tepi ni cikgu. Okay, plan, linear shot, warp, okay, speed blur, 3D punya, pusing-pusing, okay, basic, okay. Contohlah kita nak letak ripple, okay, ripple. Okay, kita letak, inilah, okay, kita letak dan kita hanya drag sahaja, sorry, kita drag sahaja ke sini. Nampak tak? Saya ulang cikgu . Kita tekan dekat, contoh kita nak gunakan evaporate. Kita boleh tengok dekat sini cikgu. Dekat paparan ni, dia akan tunjuk kat kita transition timeline tu. Okay? Dia akan jadi transition daripada satu video ke satu video tu. Senang je. Okay. So, tarik dan masukkan di antara dua video ni. Nampak tak? Okay. So kita boleh play. Bila kita play. Cantik kan transition dia? Okay. Taklah nampak kaku. Betul tak? So video editing ni senang je cikgu. Cikgu hanya drag kan? Cari icon drag. Dia banyak-banyak explore. So tekan lagi sekali. So tengok. So video tu akan jadi smooth dia. Okay. Baik. Kita dah gunakan ni, so kita nak adalah tulisan sikit kan kat depan kan. Contohlah mula-mula ni kita nak ada tulisan lah. Kita nak letak tulisan contoh. Okay. Kita boleh klik dekat titles. Alright. Klik dekat titles, kita nak letak. Okay, nak letak lah apa benda lah. Okay, kita boleh, sebenarnya kita boleh kita panggil
preview dulu. Dia punya kotak preview dia kat sini. So kita klik saja preview dia kat sini. Boleh tengok. Okay, tekan play. Kita nak ke title macam ni. Ini title nak apa-apa. Ini menarik kan? Kita boleh guna. So kita try pula yang ni. Tekan play. Okay. Ini yang akan keluar dekat awal-awal kalau kita nak letak dekat awal-awal tu. Alright. So contohlah saya bagi. Kita letak yang biasa-biasa dululah kan. Contoh kita nak letak ni. Kita letak. Okay. Kita drag. Dekat mana eh? Okay. Dekat atas ni. Dekat opener. So kita nak tengok jadi tak? So kita boleh mainkan. So kita tak nak benda ni jadi macam ni. Sebab dia hilangkan kita punya gimmick. So caranya adalah cikgu. Kita letak ni. Kita letak dekat kawasan video tu. Alright. Kita letak dekat kawasan video. Oh sorry. Dia tak jadi eh. Saya back semula. Okay. Dia akan potong kita punya ni lah. Sepatutnya dia boleh. Sini lah. Alright. Baik. Okay, kita tengok semula. Screen, okay. Kita guna ataupun kita guna lagi yang satu lagi. Yang ni mungkin saya rasa kurang. Ni lah. Kita try masuk lagi untuk ni. Okay. Kita pergi tengok yang ni. Okay. Kita boleh adjust your title here, your text here. Okay? Right. Sekejap saya. Dan ya. Alright. So kita boleh klik dekat, kita nak letak tulisan, klik balik dekat sini. Okay, cikgu-cikgu. Boleh nampak? Kalau kita nak edit tulisan untuk opener tadi, kita klik dekat opener tadi dan dia akan keluar dekat kita punya ni. Cikgu just klik balik dekat situ dan tap dekat sini. Contohlah cikgu nak letak SMK Taman Sri Rampai. Okay. Ini adalah sorry, Kuala Lumpur. Okay. So kita nak letaklah contoh ada macam ni. Okay. Kita try. Right. Ia akan masuk tak cantik ya, tapi kita boleh guna untuk kita kita tak sesuai, kita letak situ, kita letak opener dia dekat sini, depan. So video kita, kita tarik sikit ke belakang. Alright. SMK Taman Sri Rampai. Nampak cikgu? Tapi suara ni saya rasa dia tak boleh nak ni. Sekejap saya tengok dulu sebab sepatutnya ada suara seronok sikit kita dengar kan. Cikgu Nur, boleh dengar ke suara yang video ni? Boleh. Dia suara cikgu je dengar. Mungkin kena share dengan yeah, sound suara kot. Video tu. Suara video alright, tak dengar. Jom ya. Sorry, sorry. Saya tengok dulu punya accessibility dia. Terus saya try balik. Tak dengar juga eh. Saya tak pasti, mungkin ada sedikit teknikal punya ni lah. Tapi tapi saya ni okay. Alright. Okay.
Okay, tak apa, tak apa. Saya ajar tutorial dengan cikgu boleh dengar lah nanti. Sebenarnya kalau dengar suara tu lagi menarik sebenarnya. Okay, ni SMK Taman Sri Rampai. Semua akan nampak. Okay, video tutorial dia. Sorry, bukan video tutorial. Launching gimmick tu. Launching gimmick dia. Alright. Ini cikgu boleh tambah juga. Okay, boleh tambah. Kemudian ada transition dia. Tadi kita dah. Saya rasa transition ni dia dah hilang ni kat sini. Transition ni dah hilang. Okay, saya rasa video ni dia memang tak ada suara. Sebab video anak murid saya ada suara. Okay. Sebab kat sini, okay. Okay, it's okay. Tak apa, kita boleh cari suara cikgu. Don't worry. Transition tadi kita dah hilang. So, kita masukkan balik transition dekat sini. Kalau hilang, cikgu don't worry cikgu. Cikgu boleh ambil pergi balik dekat transition. Button-button yang ada kat atas ni cikgu boleh explore. Sebab dia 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 punya button ni sangat mudah. Sangat mudah untuk difahami. Sangat mudah untuk di-explore. Dia tidak terlalu complicated. Okay. So, cikgu boleh tekan balik kita. Ini saya rasa launching gimmick ni memang tak ada suara. So, memang kita kena cari suara. Don't worry. Okay. So, transition dia tengok kat sini. Alright. Okay. Okay. Ini adalah video anak murid saya lah yang diorang dah edit. Tapi kalau video cikgu saja-saja ambil kat rumah pun boleh. Tak ada masalah. Video kita punya PDP juga boleh kita edit kat sini cikgu. Okay. Yang ini tadi launching gimmick memang tak ada suara. So macam mana kita nak cari launching gimmick yang ada suara pula? Okay, kita pergi cari dekat Google Play Store. Sorry, dekat YouTube. Senang je cikgu. Tak susah pun kita cari yang ada suara. Okay. Nampak? Boleh dengar tak? Bila ada suara dia macam excited sikit kan? Bila tak ada suara pun saya rasa macam mandong dia rasa kan? Alright. Menarik juga sebab ada suara kita nak ambil dia. Okay, macam mana caranya? Sama? Cikgu copy balik dia punya link. Copy link. Masuk dekat download YouTube free ni. Okay, masukkan link yang baru. Okay, download. Okay, cikgu download. Okay, so kita download. Alright, dia tengah download. So kita buka balik dekat Wondershare. Kita tak nak lah guna yang ni kan. Kita tekan balik dekat media. So daripada transition ni, cikgu boleh pergi nak download ataupun cikgu nak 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 drag masuk atau nak import video yang kita dah download tadi kan. Pergi dekat media. Cikgu tekan pergi dekat import. Ya, import ni, import. Cikgu import media files. Okay. So kita cari tadi video yang kita dah download tu. Okay, ini dah jumpa dah. Dia dah habis download complete. Okay, so kita tekan dekat intro scan palm ni. Open. So dia tak ambil masa yang lama cikgu. Dia just masuk dekat kita punya galeri ni. Dan kita just masukkan. So tadi video yang ni kita tak nak lah contoh. Okay, saya tak nak lah sebab tak ada suara kan. Okay. Tekan dekat video ni sampai dia keluar putih. Nampak tak cikgu-cikgu? Sampai dia keluar putih ni, cikgu tekan butang dustbin ni. So dia akan hilang. Alright. So cikgu nak masukkan yang baru ni. Cikgu just drag. Pergi dekat cursor bawah. Masuk kat situ sampai dia berada dekat tempat yang kita nak. Kita nak hantar ke depan kan? So kita just lepaskan je. Alright. So ini adalah button volume cikgu. Cikgu boleh kuatkan? Boleh slowkan? Boleh kuatkan? Boleh slowkan? Alright. Nampak eh? Boleh kuatkan? Boleh slowkan? Okay. Senang je. Okay. Kita try lah cikgu. Okay. Kita try daripada mula lah. Okay, kita try daripada mula. Opener ni kan. Tadi tulisan tu dia tulis apa ya. Kita klik balik. Okay. SMK Taman Sri Rampai Kuala Lumpur. Mempersembahkan. Ataupun kita letak yang kat sini. Mempersembahkan. Mempersembahkan. Kita nak macam buat video untuk sekolah. Okay. Klik. Just klik. Okay. Just kita tengok. Okay, kita mainkan play. So awal-awal tu macam kita cinematic punya video kan. So
kita rasa ada something yang tak kena sebab transition daripada video yang mempersembahkan ke intro ni dia jadi tak cantik kan. Apa kita kena buat cikgu? Kita pergi ambil transition punya button, kita pilihlah mana kita nak ambil. Apa yang cantik, kita rasa ini okey contohlah kita nak ambil mosaic replica ni. Kita just click masuk dekat kita punya transition ni. Alright? Kat atas ni pun boleh, kat sini pun boleh, tak ada masalah. Okay? Baik. Kita play daripada mula, kita tengok jadi apa kita punya video ni. Alright. Okay, SMK Taman Surampai mempersembahkan. Okay, nampak. Ada suara di situ. Okay. Manalah kita punya ni dah, video ni dah hilang. Kalau hilang cikgu, dia kadang memang boleh hilang. Cikgu boleh ambil balik transition kita. Pergi dekat transition button ni. Okay. Tak balik kat sini. Okay. Tak ada masalah. So kita letak balik kat sini. Transition button kita. Okay. Okey, ini video yang anak murid saya hantar kat saya lah. Saya just jadikan contoh. Tapi saya nak cikgu, kalau contohlah cikgu nak masuk gambar, boleh delete balik. Okay, cikgu klik dekat sini video ni, cikgu tekan butang sampah ni, tong sampah ni delete. Okey? So cikgu contohlah cikgu nak masukkan gambar. So cikgu just tekan media, import, media files. Okey, tekan macam biasa. Saya nak masukkan gambar lah contoh lah kan. Bolehlah kita letak gambar inovasi kita kan. Contoh saya nak letak gambar ni anak murid saya lah. Okay. Just masuk macam tu. Ambil drag. Okay. Boleh cikgu? Kita boleh drag saja. Okay, bila dia pergi dekat video yang seterusnya, cikgu kena tahu sebenarnya bila kita daripada satu video kepada video ataupun pada paparan seterusnya, kita nak satu transition yang menarik, dia smooth. Jadi kita jangan lupa ya cikgu, add transition. Okay, ingat add transition. Kalau cikgu add transition, dia akan jadi video kita akan jadi lebih menarik dan smooth lah. Dan transition ni sebenarnya, dia boleh kita drag ataupun kita bagi masa. Sebabnya, contoh duration transition ni kita boleh adjust dekat sini. Kita adjust dia jadi 2 minit. Contoh kita nak transition ni lagi lama lah sikit lah. Okay, kita adjust lah, tambah 2.10. Okay, alright. Apply to all pun boleh. Tak nak apply to all pun tak apa. Okay, okay tekan. So kita just tengok preview. Dia akan lambat sikit starting dia. Alright. Okay itu. Baik. Kita dah tengok yang video semua ni dah jadi macam mana. Kita nak tengok. Kita dah add depan. So ni simple montage je cikgu. Dalam berapa saat? Okay. Ini tak sampai 1 minit pun. Montage kita ni. Okay. Saya nak ajar sebenarnya launching gimmick montage je. Cikgu daripada depan cikgu edit. Okay. Terus masuk dekat launching, macam mana kita nak cari launching gimmick ni, hanya dekat YouTube, download dan kemudian kita masukkan saja video kita dan sebagainya. Cikgu sebenarnya boleh tambah tulisan-tulisan juga kat sini. Biasanya kalau ni saya akan letak kat, saya akan guna yang ni, sorry. Yang ni saya biasa saya guna. Okay. So kita boleh klik, kita tengok dia akan keluar macam ni. Kita boleh letak, drag, tarik dekat sini. Okay. Alright. Ataupun kalau kalau macam ni dia akan jadi tak menarik sangat. Kita tekan kita ni, kita tarik. Okay, sorry ya. Okay. Ada lagi. Alright. Kita tarik, kita letak kat atas ni je lah. Okay. Kita letak dekat atas. Kita drag dekat layer yang atas tu.
Layer atas ni, kenapa kita jadi macam ni? Nanti eh, saya tunjuk layer ni. Kenapa saya buat macam ni layer ni? Sebab kita tak nak dia bertindan dengan transition. Okay? Tak nak bertindan dengan transition. Ataupun kita nak tarik sikit gambar kita ke belakang pun boleh. Tak ada masalah. Okay? Jadi transition kita akan jadi akan jadi hilang bila kita tarik. Tapi tak apa. Kita just add sahaja ataupun kita pergi dekat transition button. Kita ambil balik. Kita add sahaja transition kita kat sini. So kat sini ni sebenarnya ada something yang kita dah ni. Kita tarik sikit lah. Adjust lah. Cikgu boleh adjust eh. Adjust ke belakang sikit. Alright. Kita boleh tengok kat sini daripada mula. Okay. Okay. Nampak? Ada situ. Kita boleh edit kat situ juga cikgu. Okay. Kita boleh edit kat situ tulisan. Tulisan tadi kita klik, just klik dekat yang kita tekan titles atas, kita klik titles. Okay, title number 2 saya guna eh. Okay, klik dekat title ni. Kat sini cikgu dia keluar perkataan ni. Cikgu boleh adjust ni cikgu, nak ke kanan ke, nak ke kiri, nak ke atas ke bawah. Terpulang pada cikgu. Okay. Contohlah saya tak nak lah ni kat sebelah sini, saya nak kat sebelah sini lah. Nak kecilkan sikit lah. Tarik je drag. Just drag. Okay. Ni pun sama. Saya nak kecilkan sikit lah. Tak nak besar-besar. Nak tulisan tu nak kecil je kat sini. Okay. So gambar je yang tak boleh nak adjust. Oh sorry. Gambar. Gambar boleh adjust juga. Sorry. Okay. Tu tarik kat atas ni. Okay. Kita tarik. Just kita drag. Duduk atas ni. Your text kat sini. Itulah. Okay. Kita nak besarkan sikit lah gambar kita ni. Nak kembang sikit lah. Okay. Tarik je kat sini. Editing kat sini. Okay. Kita letaklah tulisan apa. Double click dekat situ dan kita type kat sini. Apa contoh kita nak tanya. Murid dan aplikasi. Okay. Contoh. Kemudian bawah ni kita nak letak. Kita nak type marks, sorry, kira skor anda. Okay, nak letaklah contoh macam ni, kira skor anda. Kita boleh adjust nak bagi tebal tulisan, nak bagi besar sikit tulisan, 62 contoh. Okay, kira skor anda. Okay, tekan okay. So kita boleh tengok kat sini paparan kita. Okay, murid dan aplikasi. Kira skor anda. Okay. Nampak. Ini simple lah. Montage yang kita boleh buat. Video PDP ke. Montage ke. Mungkin ada siapa-siapa. Ada siapa-siapa yang macam nak tanya. Boleh type dekat ruangan chat. Atau yang sedang buat. Ataupun nak buat lepas ni. Okay. Okay. Cikgu Masara. Okay. Tadi. Ya. No, Cikgu Masara dengar ke? Dengar, Tadi dengar, ada dengar. soalan daripada tadi ada soalan daripada Cikgu Tevi. Dia tanya dia tanya sekejap saya. Dia kata foundation ni sama macam CapCut ke? Foundation ni macam lebih kurang, tapi dia punya aplikasi saya rasa lagi banyak dan dia boleh tampung video yang panjang dan sebagainya lah. CapCut tu dia ada masa saya rasa. Okay. So saya lebih suka guna Wondershare sebab yang pertama lepas kita guna Wondershare dia banyak butang ataupun ikon yang kita boleh guna cikgu. Sebab yang penting dia free je. Itu je saya suka. Okay, yang free. Dia ada yang berbayar tapi saya tak tak saya syorkan lah untuk gunakan yang berbayar sebab beza dia adalah satu dari segi kalau untuk yang berbayar tu, dia punya watermark tak ada. Okay, watermark tu dia dah hilangkan. Dan dia lagi banyak. Contohlah kalau title ni lagi banyak. Dia punya ikon dia. Okay, dan sebagainya. Ya, yeah, betul. Video editing ni sama je. Timeline based. Betul, cikgu. Kita boleh nampak.
Tapi itulah saya nak tunjuk cikgu cara yang kita buat, kita guna yang hacks untuk montage. Okay, selalu montage ni dia nak video 6, 6 minit, 5 minit. Mungkin ada cikgu kat sini yang lagi expert daripada saya sebenarnya kan. Sebab saya pun belajar, saya explore sendiri je. Okay, bukan saya bukan cikgu IT lah. Exactly. Saya explore sendiri dan saya diberi tugas, saya akan explore. Kalau saya diberi tugas, saya akan explore untuk buat sesuatu tu lah. So, kat sini saya share je lah untuk bagaimana saya daripada saya pada zero, saya memang tak tahu langsung cara nak buat montaj tu. Betul cikgu? Cikgu, kalau cikgu diberi tugas, contohlah benda yang di luar bidang kita. Sebab saya ni sebenarnya cikgu PJ. Kalau ikutkan cikgu PJ, dia memang tak nak. Kalau ikutkan pada saya, cikgu PJ ni dia hanya tahu memang dia akan master di Padang, dia akan master di luar kelas, okey? Kerja-kerja dia. Okey, kalau bab-bab IT ni cikgu PJ kurang sikit. Tapi sebab tugasan kita menyebabkan kita untuk jadi seorang guru yang serba boleh lah. Kita nak jadi macam tu cikgu. Okey? Kita boleh explore sendiri. Yang ni saya memang tak tahu langsung nak buat montaj daripada A sampai S, sebab saya memang bukan cikgu IT dan exactly saya bukan guru ICT. Sebab saya share, sebab ada di antara kita yang memang bukan bukan macam saya juga. Sebab ada penonton kita yang memang bukan bukan daripada asalnya orang IT, tapi kita nak belajar just for fun, okay? Just for PDP station ke, just for our kita punya simpanan video kita ataupun video montaj yang kita sesaja buat untuk kelas kita untuk menarik minat, okay, minat murid. Okay, yang ini okay. Saya tak nak ajar panjang-panjang cikgu sebab saya tengok masa dah pukul 4 sebab kita tak masuk lagi yang my poster wall tu kan. Okay. So kita bila kita dah dapat video video kita, kita dah rasa macam dah puas hati. Okay, kita dah puas hati, kita dah boleh tahu macam mana. Okay, kita dah okay lah dengan simple montaj yang kita boleh buat ni. Okay. Okay, kita dah ni kita rasa seronok kan? Okay, kita boleh export. Tekan butang export ni cikgu. Tekan butang export. Dan kita boleh video, kita namakan video kita contohlah percubaan pertama. Okay, percubaan pertama, montaj. So, kita nak letak video kita kat mana, kita boleh masuk kat desktop ke kan. Kita letak contoh CDL punya folder. Tapi dia mesti folder cikgu ya. Okay, masuk folder dan kita export. Okay. So dia tengah exporting lah you punya video. So actually dia sekejap je dia export. Kalau video tu tak lama, tak panjang. Biasanya kalau panjang pun dia sekejap je cikgu. Tak ada masalah. Saya pernah buat video. Video tu memang timeline dia memang panjang lah. Tapi dia export sangat cepat. Itu yang saya suka. Want to share ni sebab dia laju. Dan dia pun based on, dia pun based on kita punya internet juga sebenarnya salah satu ni. Tapi Wondershare ni dia cepat lah. Okay. Dan dia friendly dengan, dia senang. Dia senang. Pada saya dia adalah mudah. Okay. So kita nak tengok kita punya video kita kat mana. Find target. So kita dapat tengok lah kat sini eh. Kita punya video kita tersimpan. Okay. Ada cikgu-cikgu nak tanya ke? Okay. So bila video kita dah siap, dah kita boleh expose lah dengan anak murid kita. Macam mana. So banyak lagi kita boleh download cikgu. Contohlah, ini antara yang kita boleh guna untuk kita jadikan dia sebagai kita punya gimmick launching. Memang saya banyak ambil di sini dan banyak lagi yang kita boleh boleh download kat sini. Ada yang video yang kita perlu edit sebab dia punya introduction dia ada tulisan atau sebagainya, kita boleh edit. Yang ini word opener. Word opener yang misalnya contohlah kan, kita tengok.
Okey. Ini tak ada lagu, tak ada suara, tapi dia ada dia punya background yang sangat cantik. Ini saya rasa di gambar pun ada. Ini pun background. Yang ini ada suara. Okey, ada suara. Cikgu suaranya adalah just click dan cikgu copy saja. Okey, download. Okey, masuk. Alright. So itu. Alright. Okay, seterusnya saya nak, kita boleh tengok, saya nak share lagi. Okay, itu untuk, sorry, saya punya kerja ni. Okay, yang itu untuk mana share Filmora lah. Alright. Saya nak share dekat cikgu. Satu lagi yang kita boleh guna. Yang kita boleh guna. Kita dekat screen satu, screen dua. Okay. Nampak kat sini lah. Dia nampak kat sini. Share. Okay, share. Okay. Okay. Boleh nampak kan cikgu? Okay, kejap saya nak pergi dekat seterusnya dekat poster my wall ni lah. Kita tak nak tengok, saya tengok jam dah pukul 4:12 sebab hands on ni memang makan masa juga cikgu kan. Okay. Tak nak buang masa. Kita pergi dekat Wondershare. Sorry, kita pergi dekat poster my wall. Okay, poster my wall selain daripada Canva, kita juga boleh guna poster my wall ni untuk buat poster cikgu. Okay. Jadi kalau cikgu tengok, apa tu poster my wall? Okay. Kita tengok jap ya cikgu ya. Poster my wall. Apa tu poster my wall? Saya punya ni dia dah turn ni. Okay. Yeah. Okay, apa tu poster my wall? Keluar tak cikgu? Nampak tak saya punya PowerPoint punya presentation tu, Cikgu Noor? Tak, saya tak keluar, keluar screen je. Okey, dah keluar, dah keluar. Okey, nampak tak? Okey, dia lambat sikit lah saya rasa. Dah keluar. Okay. Alright. So apa tu poster my wall? Poster my wall adalah satu alat ataupun tool yang kita gunakan untuk pelbagai design grafik lah, termasuk poster, flyer, infografik, banner, Facebook cover dan banyak lagi lah. Cara ni kita sesuai untuk individu yang tak ada pengetahuan asas untuk edit gambar. Okay? Macam macam saya ni lah kan. Awal-awal memang saya tak tahu pun nak buat tu, nak buat ni semua tak pandai. Okay? Jadi ia sangat simple dan ia sangat mudah dan dia actually dia dia lebih pada saya dia banyak variety of poster yang menarik. Okay, kita tengok je lagi. Korang boleh pilih mana nak guna, website ataupun telefon. Kat dekat Google Play Store pun boleh download. Okay, dekat web apps pun boleh, website apps website pun boleh ya. Eh? Okay, baik, kita pergi terus pergi kepada poster my wall ni. Saya share kita punya screen satu. Okay. Boleh nampak eh? Okay. Cikgu type poster my wall dekat Google search. Kemudian cikgu just click poster my wall easy promotional graphics. Okay, tekan. Okay. Alright. Dia ada keluar macam ni cikgu. Okay. Siapa yang tak pernah masuk, cikgu kena sign up dululah. Just kena cari
you don't have any account, you sign up for free lah. Okay, kalau macam saya dah ada account, saya gunakan je lah saya punya account. Okay, so saya masuk, gunakan ID MOE kita. Okay, so ini paparan dia cikgu. Ini adalah video-video yang pernah saya buat lah, gunakan poster My Wall. Okay, Palestine. Okay, video info Gaza dan sebagainya semua ada kat sini cikgu. Sangat menarik, banyak, dan saya rasa ramai cikgu kat sini yang banyak gunakan Canva, dah mahir Canva, dah master Canva. Bila guna poster My Wall tak ada jadi masalah cikgu. Cuma bezanya adalah dia sama dengan Canva, cuma bezanya pada saya dia banyak lagi template yang menarik. Alright, menarik. So, mula-mula kita akan dapat paparan macam ni lah. Okay, kalau yang dah masuk, kita tekan dekat poster My Wall tu, tengok. Okay, kemudian ni ada, ini design saya. So, okay, kita tekan dekat template, kita tengok lah. Ada macam-macam. Okay, kita nak guna template yang mana, types of apa, okay. Ataupun kita susah nak cari, kita boleh je search for poster type. Okay, poster. So bila kita type poster kat sini dia akan keluar semua poster. Okay, contohlah kita nak type poster Free Palestine. Okay, baru-baru ni kan. Okay, so nampak kan? Cantik kan cikgu? Ini poster-poster pelbagai asas. Okey, ini bukan poster tapi dia lebih kepada apa tu, paparan dekat digital lah. So kat sini memang banyak macam-macam gambar dia, saya panggil dia punya paparan dia tu lagi menarik. Okey. Nampak ni ada. So kat sini je kalau contohlah cikgu yang tak pernah masuk, kita just click, contoh kita pilih satu lah contoh kan. Contohlah kita pilih satu ni, kita nak buat tabung Free Palestine yang baru-baru ni kita kutip kan. Just click. Kemudian kita edit, tekan edit design. So bila you tekan edit design kat sini, kita boleh nampak lah kat sini kan edit design nanti. Okay. Dia macam Canva juga sama. Kita boleh gerakkan dia ke sana, ke sini. Tulisan ni kita nak ubah. Okay, kita nak tambah. Kemudian kita nak kekalkan background color ni. Kita nak tambah tulisan. Kita nak edit tulisan ni. Just click saja. Contohlah. Cikgu, contohlah kita nak letak sumbangan anda dapat meringankan. Okay, sorry. Meringankan beban mereka. Okay. Donate for Palestine. Okay. So sini pun kita contoh kita nak letak macam-macam lah. Okay. Ni kita nak buang contoh. Tak nak lah ni. Buang. Tekan saja. Delete. Okay. Klik dekat sini. Saya tak nak ni. Saya tekan delete dekat kita punya laptop. Okay. Donate now. So, saya tak nak ni. So, okay. Clear. Dan buang. Okay. Itu saja. Kalau nampak. Okay, kemudian kita macam mana kita nak publish? Okay, kita nak publish. Kita nak publish ke kita nak download? Okay, first cikgu boleh download, boleh. Tak ada masalah. Okay, cikgu tekan download. Okay, untuk yang free ni memang dia ada watermark. Okay, ada watermark. Okay, tak ada masalah. Jadi cikgu just klik saja, jangan usik apa-apa. Download, klik download. Okay. Dia akan masuklah nanti dalam kita punya tu. Okay, already. Cuma bezanya adalah dia memang ada watermark cikgu. Ni kita yang kita dah download ni kita klik. Memang ada, kat bawah ni memang ada watermark made by. Tapi cikgu, kalau cikgu bijak, cikgu boleh edit watermark ni cikgu. Cikgu just crop. Crop je watermark tu. Tak ada, tak susah pun kan. Ramai cikgu tahu kan cara nak crop kan. Edit. Kita edit dan kita boleh crop lah. Okay. Baik. Saya rasa masa dah 4.20 ya. Cikgu Nur, macam mana Cikgu Nur? Saya sebenarnya ada nak kongsi lagi dengan cikgu-cikgu ni.
Macam tak cukup lah masa. Sebab dah suruh nak bercakap kan. Okay, kejap. Ada 10 minit lagi. Saya nak 10 minit lagi. Tak, last sekali. Last sekali. Sekejap eh. Okay. Saya nak sebenarnya nak minta cikgu-cikgu buat. Lepas tu cikgu boleh hantar dekat Padlet saya ni. Boleh tak kongsikan link Padlet saya ni dekat ruangan chat? Cikgu-cikgu. Lepas tu cikgu-cikgu bolehlah hantar dekat saya. Nanti saya nak papar dekat kita semua ni kan. Dekat Padlet saya. Sekejap. Boleh boleh Cikgu Noor sharekan Boleh, boleh. ni saya punya link tu. Ini Padlet saya. Saya kalau ada cikgu-cikgu dari sekolah menengah ke sekolah rendah ke kan, sekarang pun cikgu-cikgu boleh buat. Ataupun malam ni lah nak try lah pakai My Poster Wall. Cikgu jangan lupa cikgu. Cikgu share dekat saya. Tambah aja kat situ cikgu. Add saja poster cikgu. Okay. Contohlah upload file. Okay. Cikgu nak masukkan poster. Bilang saya. Sebenarnya saya kalau send-send poster. Banyak dekat handphone selalunya. Kat sini saya tak save. Sorry. Yang sekolah rendah ke PPD, IPG dan sebagainya. Bolehlah cikgu share poster cikgu dekat saya. Okay. Sama-sama kita boleh tengoklah. Alright. Seterusnya, ini saya dah, sini saya share ni kan. Okay. Baik. Okay. Dah share Padlet kan? Tugasan Padlet. Kemudian last sekali lah saya nak cikgu cuba scan perasaan cikgu last sekali, maklum balas cikgu dekat saya apa yang cikgu belajar, apa tu apa yang anda pelajari, boleh share dekat saya cikgu. Boleh link tu boleh bagi cikgu tu boleh bagi dekat ni maklum balas untuk Sudah untuk letak. kita share pada hari ini. Dah letak eh. Okay. Saya share. Maklum balas dengan cikgu. Ada apa yang cikgu belajar hari ini? Masih waiting respon lagi. Okay. Seronok dapat ilmu baru. Okay. Thank you cikgu. Seronok dapat ilmu baru. Betul. Saya pun sebenarnya belajar daripada kadang-kadang kita belajar dengan kita mengajar murid. Kadang-kadang murid tu mengajar kita balik. Betul tak? Tak salah cikgu, sebenarnya murid kita ni kadang-kadang dia lebih advance daripada kita. Dia lebih advance. Tak sabar nak try apps baru. Betul. Try lah. Sebab kenal My Poster My Wall. Betul. Okay, buat poster. So, kita jangan jumutkan pemikiran kita dengan Canva saja kan. Sebenarnya kita ada boleh cara banyak lagi cara kita nak guna untuk buat nak buat apa montaj, okay, cara nak buat poster yang lagi menarik dan cikgu boleh explore kat rumah cikgu pasal My Poster My Wall ni. Sebab saya rasa bila mula-mula saya buka, saya rasa macam wow. Dia punya paparan tu lagi wow, agresif. Orang kata lebih atraktif. Dan saya rasa macam oh, kalau murid nampak dia macam wow, cikgu cantiknya. Macam tu kan. So tu kita nak bagi murid kita menarik, menarik minat orang untuk kita paparkan. Okay. Canva pun kalau kita gunakan dengan menarik, sebab sebelum ni ada perkongsian daripada Canva kan. Jadi saya bagi idea barulah. Okey, boleh cuba Selina Canva. Okey, betul Selina Canva. Ini pun saya baru belajar Selain juga minggu lepas Selina Canva. Okey. Ya yeah, betul. Tak sabar. Okey, buat poster. Baru kena apps baru My Poster. Betul. Penggunaan Filmora. Yes. Kena ni. Ya, yeah, sangat menarik. Menarik, akan try. Okay. Terima kasih cikgu-cikgu yang setia bersama daripada awal sampai akhir. Saya rasa itu sahaja dari perkongsian daripada saya. Cuma banyaknya maklum balas tu. Seronok saya tengok. Saya nak screenshot maklum balas ni. Saya nak simpan. Sebab saya suka kalau anak murid saya ajar, saya akan tengok maklum balas dia. Okay.
Maklum balas yang menarik. Yang ni pun saya guna Mentimeter, cikgu. Mungkin sebelum ni perkongsian dah ada buat perkongsian pasal Mentimeter ni. Kalau kita rajin explore, banyak benda yang kita boleh pelajari. Cuma nak tak nak, dan kita sebenarnya selalu kekangan masa. Okey, saya rasa masa dah 4:25. Itu saja perkongsian daripada saya. Terima kasih semua sebab sama-sama daripada awal sampai akhir. Okey, itu saja perkongsian dari saya. Saya serahkan kepada Cikgu Nur Wahidah Rahmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah, terima kasih Cikgu Maisarah di atas perkongsian yang sangat menarik dan bermanfaat untuk hari ini. Alhamdulillah, secara rumusannya lah hari ini kita dapatlah belajar bagaimana membuat montaj yang ringkas dan mudah dan juga cepat. Kadang-kadang kita ni dapat kerja tiba-tiba pun sejam sebelum pun pernah kan. Biasalah bila dia ada cikgu ni, okay event ada apa-apa ke kan, selain pada yang dalam kelas kadang kita kena buat. Jadi kita tiba-tiba kena jadi AJK, apa AJK montaj perasmian ke apa ke. Jadi tip yang diberikan oleh Cikgu Masyarah tu sangat berguna lah. Dan juga orang kata aplikasi poster my wall Cikgu Masyarah. My poster my wall. Saya pun selalu guna Canva kan, jadi Sistem yang ni awal. poster tu sangat Kamu. sangat menarik lah. Ya, jadi maksudnya hari ni kita belajar lah macam mana membuat reka bentuk grafik poster, mulai poster mawal, dan juga membuat video menggunakan Wondershare Filmora lah. Terima kasih di atas perkongsian diberikan, dan semoga ilmu yang kita peroleh hari ini dapat kita gunakan sama ada dalam PDP, pengurusan ataupun kehidupan seharian kita, insya-Allah. Jadi boleh ke saya ingin mengambil sedikit masa ya untuk semua orang on kamera untuk kita ambil gambar beramai-ramai untuk dokumentasi pada hari ini. Kalau boleh semua orang buka kamera lah sekejap. Kita ambil sama-sama, kita ambil untuk Cikgu Masalah kongsikan juga sebagai kenangan beliau hari ini. Okey, kejap ya. Okey, saya tunggu lagi seminit dua sebab ada yang tengah sekejap on sekejap off, mungkin internet tak berapa ni. Sambil-sambil Cikgu isi link kehadiran ya. Link kehadiran dah ada kat ruangan chatting. Okey. Ruangan komen chatting. Okay, so saya ambil gambar dulu. Okay, so satu, dua, tiga, senyum. Baiklah, cikgu, terima kasih kerana sudi bergambar untuk hari ini. Boleh isi borang kehadiran yang terletak di ruangan komen untuk isi je untuk makluman semua. Cikgu boleh daftarkan web, apa ni, program CDL hari ini dalam SPPKM di bahagian pembelajaran kendiri lah. Okey, secara kendiri. Okey. Ya, minggu depan punya sesi insya-Allah akan disampaikan oleh Puan Nora binti Makom, okey, dengan tajuk dia tanda baca dalam penulisan. Insya-Allah pada 24 bulan 11 2023 hari Jumaat pada waktu yang sama, 2.50 hingga 4.30 petang. Dan insyaAllah link akan disebarkan nanti. Okey, insyaAllah. Terima kasih Cikgu Masara untuk siri 115. Dan insyaAllah kita akan jumpa Puan Nora dalam siri seterusnya, siri 116. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Okay, terima kasih semua, cikgu. Bye.